Nakada. Ah, anong nakada ko? Banyak mana ke? Ini ambil durian banyak. Macam ni yang pasal dah. Betul. Orang kata durian kucing. Sedap tak? Tak ang. Aminah. Aminah makan. Apa? Oh, tak pandai mah. Oh, apa tak pandai mama? Tak belah boy. Masak habis eh? Besar ni. Masuk tu ha. Apa jenis nak jual? Ha? Tanah ni lah.
Nanti mai kena buat mai buah dia. Kau kena pokok. Kan. Ini dia kata dia pokok di buah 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 di tiang kan. Anak ibu balik. Ya, kalau gini hidup ambil darah orang. Ah, hidup isap.